tapi sibuk pasangan lagi. Ana tahu mana buat. Balik-balik, Maria, Maria, Maria. Ana dah bosan, Mak. Eh, Ana, cakap tu elok sikit. Depan Mak ni, takkan kita nak bergaduh? Ya Allah, Maria, Ana, apa yang bising-bising ni? Sudahlah, Mak. Biarlah Maria pergi dulu. Maria dah tak sanggup lagi. Tak sanggup nak duduk dalam keluarga ni. Balik-balik Maria aja yang salah. Ana. Salah nama, Ana. Nama kau, Ana. Nama aku, Maria. Tak, tak faham elok.